아니 뻔했다 나온 쓴다 왔다 오케이 컷 야야 birds 또 아래 비콕 호호호 아래 저거 이름 쉿 자 이리 막 가이름 아 이거 이름 뭐 이름 Ya? Mama, kita baca. Baca? Mama tak buat ni. Mainlah sini tengok tak tahu lah. Tinggi tak? Tak tinggi tak? Tinggi. Ini suka marah. Cantik tak? Mama yang mandi biru tu garam ya. Atas ke lalu bawah? Dia gigit kayu, dia ingatkan tu makanan kot. Adam, ada nak kawan dengan dia tak? Cepat Adam, say hi. Saya pada ha, tu pun tu, flamingo. Siapa yang buat ni? Ada yang betul-betul kalau pink tak? Tu. Yang dalam air tu dark. No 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 no. Mama. Ini yang nampak tu. Mama. Adik jangan lepas tau, nanti dia ambil. Sini. Tu. Ya. Oh, yeah. Tengok, tengok, tengok.
Ha, itu tempat birds letak eggs. Suka? Mama, kenapa itik tu? Itik? Bukan chicken. Ayam. Ah, betul. Nasi ayam. Betul. Yang tu. Berapa? Pukul berapa? Pukul 6. Anak ah. Pukul 7. Pukul 7 nak ke balik. Pukul 5 lah. Adam turun. Mama bagi ABC. Bagi ABC? Bilik ni kita besar nak mandi. Hello. Nice. Nice? Suka? Nampak ada TV. Ada TV dua lah. Ya, besar lah Mama. Ada TV. Ada TV. Dengan bulu putih je ni tadi. Masuk. Beli jual jelly candy tak? Beli candy. Makan apa tu? Topoki. Topoki? Cheese roast. Ada? Ha, best tak? Ada badan tu. Lagi satu rumah ni. Sebelah ni kubur-kubur kan. Ini nak kubur.